Oke, kita mulakan suratul Ankabut mulai daripada ayat 19. Boleh mulakannya sama-sama. Awalam dan adakah tidak? Dan adakah tidak yarau mereka lihat? Kaifa bagaimana? Yubdi'u ia mulai. Allahu oleh Allah. Al-khalqa akan ciptaan. Bracket makhluk. Suma kemudian yu'iduhu ia kembalikan akannya. Inna sesungguhnya zalika itu alallahi atas Allah yasir amat mudah. Semas mudah. Awalam yarau kaifa yubdi'ullahu khalqa summa yu'idu. Dan adakah tidak mereka lihat bagaimana ia mulai oleh Allah akan ciptaan, iaitu makhluk, kemudian ia kembalikan akan. Adakah manusia tidak melihat bagaimana makhluk ini mula-mula diciptakan? Ya, daripada tak ada, ya, maka wujudlah kita kat muka bumi. Kemudian Allah berkuasa mengembalikan semula kepadanya. Inna zalika 'alallahi yasir. Sesungguhnya itu atas Allah amat mudah. Bagi kita sukar. Ya, dah mati. Allah boleh kembalikan atau hidupkan semula. Bagi Allah itu mudah. Ya, itu adalah kerja Allah. Adakah mereka tidak perhatikan? Itu soalannya. Kul, katakanlah oleh engkau. Ayat 20 ya. Katakanlah oleh engkau. Siru, berjalanlah olehmu. Fil ardi, di bumi. Fanzuru, maka lihatlah olehmu. Kaifa, bagaimana? Bada'a, telah memulai ia. Al-khalqa akan ciptaan. Bracket makhluk. Summa Allah, kemudian Allah yunshi'u, ia menjadikan an-nash'ata akan kejadian al-akhirah yang lain. Innallaha, sesungguhnya Allah, ala atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Ulang semula ya, semak. Kul, katakanlah oleh engkau. Siru fil ardi, berjalanlah olehmu fil ardi, di bumi. Perintah ini adalah berbentuk suruhan. Suruh berjalan di bumi. Apa tujuannya? Fanzuru,
maka lihatlah olehmu kaifa bada'al khalqa, bagaimana telah memulai ia, iaitu Allah, akan ciptaan. Bagaimana Allah telah memulai akan ciptaan atau makhluk. Sumallahu yunshi'ul syar'atal akhirah. Kemudian Allah, ia menjadikan akan kejadian akhirah yang lain. Dalam ayat ini, dianjurkan asal turun ialah kepada orang-orang musyrikin Mekah. Jadi suruh berjalan dan lihat bagaimana negeri-negeri yang telah musnah dan penduduknya sudah Allah lenyapkan. Kemudian Allah adakan satu kejadian yang lain, yaitu makhluk lain pula menduduki tempat yang sudah binasa. Bukankah itu sifat Allah yang amat berkuasa? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah atas setiap sesuatu amat berkuasa. Itu sebabnya terkadang ada kemampuan, kesanggupan berjalan dan melihat bagaimana sejarah-sejarah, kisah-kisah umat yang telah dibinasakan. Untuk apa? Untuk dijadikan sebagai iktibar. Bagaimana negeri-negeri yang sudah musnah, tetapi makhluk lain sudah menduduki. Makhluk yang musnah tetap musnah, maka yang hidup terus meneruskan kehidupan. Itulah kekuasaan Allah SWT. Allah bersifat qadir. Baik, sama lagi ayat yang ke-21, yu'azibu, ia mengazab. Man akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Wa yarham, dan ia merahmati. Dan ia merahmati man akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Wa ilaihi, dan kepadanya tughlabun, kamu dikembalikan. Semak semula. Yu'azibu may yasha'u wa yarhamu may yasha'. Ia mengazab akan orang yang ia kendaki, dan ia merahmati akan orang yang ia kendaki. Itu adalah sifat Allah Ta'ala, yang Allah boleh mengazab orang yang patut kena azab, dan Allah merahmati orang yang patut mendapat rahmat daripada Allah. Wa ilaihi tughlabun, dan kepadanya kamu dikembalikan. Akhirnya kepada Allah juga kembali kita kepadanya. Baik, ayat yang selanjutnya, ayat 22. Wa ma antum, dan tiada kamu, mu'jizina, orang-orang yang terluput. Orang-orang yang terluput fil ardi, di bumi. Wala, dan tidak fis sama, di langit.
Wa ma lakum, dan tiada bagi kamu, min dunillah, daripada selain Allah, min daripada, waliyin pelindung, wala nasir, dan tiada penolong. Semak semula. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama. Dan tiada kamu, orang-orang yang terluput di bumi dan tidak di langit. Bahasa dia. Ya, kemana kita nak lari? Ya, aina mafar. Nak lari ke mana? Bumi Allah punya. Langit Allah punya. Diibaratkan kita dalam kurungan. Ya, kurungan besi. Ya, kita nak lari kat mana? Ya. Dalam kurungan besi kita nak lari ke mana? Jadi, ya, bumi lah Allah punya, langit Allah punya, nak lari ke mana? Jadi, ya, tak dapat kita nak terluput, nak terlepas daripada azab Allah. Tak dapat nak kita nak lepaskan diri. Itu di mu'jizina. Kita tidak akan terluput daripada Allah Ta'ala. Tak boleh nak lari, ya, daripada Allah. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Dan tiada bagi kamu daripada selain Allah, daripada pelindung dan tidak penolong. Tak ada siapa yang boleh melindungi dan tidak ada siapa yang boleh menolong kita kalau kita sudah terjerumus ke dalam azab Allah. Ya. Jadi kita tak boleh nak lari daripada Allah. Ya. Sebab itu kita bergantung penuh kepada Yang Maha Pencipta. Kita bertawakal kepada Allah sebab Allah yang menciptakan kita. Ya. Ayat 23, wallazina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah, waliqai, dan bertemu dengannya, ulaika, orang-orang itu, yaisu, mereka putus asa, mereka putus asa. Kejap ya. Ini fi'il madhi ni, bukan fi'il mudhari. Daripada ya Isa. Jadi ya tu bukan makna ia atau nak menunjukkan jamak mereka. Ya tu ya asal. Jadi telah putus asa mereka. Ya, betul kan? Telah putus asa mereka. Memang ya tu ya fi'il, bukan ya tambah. Ya, ya fi'il. Fi'ilnya ya Isa. Jadi ya tu bukan ya tambah. Jadi maknanya fi'il madhi, telah putus asa mereka. Mereka tu waw tu. Min, daripada rahmati, rahmatku. Wa ulaika, dan orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabun azim, azab yang amat pedih. Azabun alim, azab yang amat pedih. Saya masuk mula ya. Wallazina kafaru bi ayatillah, dan orang-orang yang telah kafir mereka dengan ayat-ayat Allah, waliqaihi, dan dia bertemu dengannya. Mana dia kufur dengan Allah, dan dia kufur ya untuk berjumpa Allah. Dia tak percaya ya, hari akhirat itu ada hari pertemuan kita dengan Allah. Ya, hari itu tidak dipercayai oleh mereka. Sebab
nenek moyang mereka dah asuh daripada awal lagi. Bila mati, dah jadi tanah, dah berkecai tulang belulang, ya kita tidak dihidupkan lagi, habis. Dah mati, habis, tak ada apa-apa lagi. Jadi, ya, mereka tak percaya adanya hari kiamat ini, adanya hari kebangkitan. Ya, dia tak percaya. Ulaika, orang-orang itu, yaisu min rahmati, telah putus asa mereka daripada rahmatku. Surga, rahmat itu ialah surga Allah. Jadi, ya, orang-orang yang kufur dengan ayat-ayat Allah dan bertemu dengan Allah ini, ya, mereka tidak akan merasa surga Allah. Ya, mereka akan putus asa untuk mendapatkan dari rahmat Allah itu, iaitu surga. Wa ulaika lahum azabun alim, dan orang-orang itu bagi mereka azab yang amat pedih. Di dunia, merekalah penentang keras. Al-Quran ditentang, Rasul dimaki hamun. Ya. Nah, jadi, apalagi ajaran-ajaran berkaitan dengan akhirat langsung tidak dipercayai. Apa balasan yang mereka peroleh besok? Di dunia, mereka menang, mereka berjaya, mereka boleh ketawa. Ya. Di akhirat nanti Allah dah sediakan azabun alim, azab yang amat pedih. Ya, barulah mereka menyesal nanti. Sambung ayat yang ke-24 ni. Fama kana, maka tiada adalah ia. Fama, maka tiada, kana adalah ia. Jawab qaumihi, jawapan kaumnya. Illa, melainkan, an, bahawa, qalu, telah berkata mereka, uktulu, bunuhlah olehmu, uktuluhu, bunuhlah olehmu akannya. Bunuhlah olehmu akannya. Atau harrikuhu, bakarlah olehmu akannya. Fa'anjahu, lalu telah menyelamatkan ia akannya. Lalu telah menyelamatkan ia akannya Allahu, oleh Allah. Minan nar, daripada api. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum, yu'minun, mereka beriman. Semak semula. Fama kana jawaba qaumihi, maka tiada adalah ia jawapan kaumnya. Allah berfirman di sini tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, ya, ketika berdakwah kepada kaumnya, mengajak supaya menyembah Allah, ya, jangan menyembah berhala. Ya. Apa jawapan kaumnya? Illa an qalu, melainkan bahawa telah berkata mereka, uktuluhu, bunuhlah olehmu akannya. Nya tu Ibrahim, Nabi Ibrahim. Au harrikuhu, atau bakarlah olehmu akannya. Jadi jawapan daripada kaumnya dua perkataan. Sama ada bunuh saja Ibrahim ini, Nabi Ibrahim ini, atau bakar sahaja. Ya. Maka, ya, mereka pilih yang kedua, iaitu mereka bakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Apa jadi?
Fa'anjahullahu min nar. Lalu telah menyelamatkan ia akannya oleh Allah daripada api. Jadi ringkasannya, ya Allah telah selamatkan Nabi Ibrahim daripada kepanasan api itu. Allah berfirman, ya nar, kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Wahai api, hendaklah engkau jadi sejuk dan selamatkanlah Ibrahim. Ya. Bayangkanlah sifat api membakar, menghancurkan, menghanguskan. Tapi api itu Nabi Ibrahim masuk bukan panas tapi bardan, sejuk. Ya. Dan mengikut ahli tafsir, Nabi Ibrahim juga boleh mati kesejukan sebab nyalaan api itu lama. Ya. Sebab unggun api itu bukan kecil, unggun api yang besar. Ya. Jadi bayangkanlah nyalaan yang lama dengan kesejukan itu, boleh mati Nabi Ibrahim. Kita boleh mati dengan terlampau panas atau terlampau sejuk. Ya. Tapi ayat itu menerangkan wassalamun, dan selamatkanlah Ibrahim. Jadi perkataan salam, selamat, sejuk tu sejuk yang selamat. Mana sejuk tu selesa. Ya, bukan panas tapi sejuk yang selesa. Ya. Selamat Nabi Ibrahim. Satu helai rambut pun tak terbakar. Inna fi zalika laayatin liqaumi yu'minun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka beriman. Ya, di situ dah cukuplah kita nak memihak kepada siapa? Kepada orang-orang musyrik atau kepada Nabi Ibrahim. Jadi ketika Nabi Ibrahim hidup, mungkin kita tidak memihak kepadanya. Kita memihak kepada yang ramai. Ya, bila Nabi Ibrahim berjaya, maka semua baru nak percaya. Ya, tidak ada artinya begitu. Ya. Jadi begitulah keadaan manusia. Ya. Kebenaran biasanya tertutup, yang batil melampau-lampau. Jadi sampai kita tak tahu mana yang benar, mana yang batil. Ya, tapi sebenarnya bagi orang yang ulul albab, orang yang punya hidayah pemikiran, dia dapat membezakan mana hak, mana yang batil. Ya. Jadi disitulah antara Nabi Ibrahim dengan orang musyrikin, ada hak, ada batil. Antara Nabi SAW dengan Abu Jahal, dengan Abu Lahab, di situ nampak mana hak, mana batil. Tapi orang ramai masih juga memburu yang batil. Walaupun dah terang-terang kebatilannya, masih juga nak ikutinya. Ya. Sampailah Nabi SAW berhijrah. Ya. Dan sampai Nabi Muhammad dapat kejayaan kembali ke Mekah. Di situ baru manusia buka mata, buka hati. Selama ini mata sudah terkunci, hati pun sudah tertutup. Ya. Tak nampak kebenaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Ya. Begitulah kisah Nabi Ibrahim. Baik, sambung lagi. Waqala, dan telah berkata ia, innama, sesungguhnya tidak lain, ittakhaztum, telah mengambil kamu, min dunillah, min daripada, dunillah selain Allah, awsanan adalah berhala-berhala, mawaddah kerana kecintaan, bainikum di antara kamu,
fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Summa, kemudian, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, yakfuru, ia kufuri, ba'dukum, sebagian kamu, biba'din, dengan sebagian. Wa yal'anu, dan ia laknat, ba'dukum, sebagian kamu, ba'don, akan sebagian. Wa ma'wakum, dan tempat kembali kamu, an-nar, ialah neraka. Wa ma lakum, dan tiada bagi kamu, min, daripada, nasirin, penolong-penolong. Baik, saya masuk semula. Ayat yang ke-25. Waqalah, dan telah berkata ia. Ini Nabi Ibrahim. Ya. Dia berkata kepada kaumnya, Innamat takhastum min dunillahi awthana. Sesungguhnya tidak lain, telah mengambil kamu daripada selain Allah, awsanan, berhala-berhala. Atau kita bahasakan begini, yang kamu jadikan sembahan itu, yang kamu ambil jadikan sembahan itu adalah berhala-berhala. Berhala-berhala yang kamu buat, yang kamu ukir, yang kamu bentuk. Kemudian itulah yang kamu sembah. Itulah berhala-berhala. Mawaddah, kerana kecintaan bainikum, di antara kamu, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Kerana rasa cinta kepada berhala itu, kamu sembah dia, sayang dia, dalam kehidupan dunia ini. Tapi summa yaumal qiyamah, kemudian pada hari kiamat, yakfuru ba'dukum bi ba'din, ia kufuri sebagian kamu dengan sebagian. Pada hari kiamat besok, masing-masing mengkufuri. Kufur ni, bahasa kufur engkar. Jadi besok pada hari kiamat, sebagiannya akan mengingkari sebagiannya, wa yal'anu ba'duhum ba'dan, dan ia melaknat sebagian kamu akan sebagian. Orang yang mengikut generasi kemudian, mengikut generasi yang dulu. Jadi generasi yang kemudian ini akan mengkufuri atau mengingkari orang yang terdahulu, dan akan melaknat orang yang terdahulu. Ini punca daripada kamulah, kami semua ini jadi sesat, dan kami semua ini digolongkan sebagai ahli neraka. Jadi masing-masing akan laknat-melaknat, engkar-mengengkari. Ini akan berlaku pada hari kiamat. Sebab itu, kita diberikan akal fikiran supaya kita berhati-hati, memilih orang yang diikut. Kalau ternyata bahawa ia akan merosakkan, menyesatkan kita, maka jangan kita pilih dia. Kalau kita pilih dia, kita bertanggungjawab besok di akhirat. Jadi itu dikatakan saling mengingkari, saling melaknati. Wa ma'wakumun nar, dan tempat kembali kamu neraka.
baik generasi dulu atau generasi kemudian, ya, yang saling sama-sama sepaham dengan kekufuran, ya, keduanya itu semua masuk dalam neraka. Wa ma lakum min nasirin, dan tiada bagi kamu daripada penolong-penolong. Tak ada siapa yang boleh tolong. Ya, kalau dah masuk dalam neraka, malaikat yang jaga pun tak dapat nak tolong. Ya. Allah, dia tak memperdulikan, ya, orang yang dalam neraka. Sebab itu, ya, bila dalam Quran diterangkan, penghuni neraka kata kepada malaikat, tolonglah mintakan kepada Tuhan kamu, ya, barang satu hari pun tak apalah lepas daripada azab neraka ni. Kata malaikat apa? Mintalah sendiri. Ya. Kemudian jawapannya, ya, wa ma du'aul kafirina illa fid dhalal. Dan tiada seruan orang-orang yang kafir melainkan dalam kesesatan ataupun sia-sia. Maknanya, ya, seruan orang-orang kafir dalam neraka nak minta itu, minta ini, semua tak dilayan, sia-sia semua. Itulah jawapannya. Ya. Baik, ya, sambung ayat 26. Fa'amanah, maka telah beriman ia, lahu kepadanya, Lutun oleh Lut. Waqala, dan telah berkata ia, ini sesungguhnya aku, muhajirun, yang akan berhijrah. Yang akan berhijrah ila Rabbi, kepada Tuhanku. Innahu, sesungguhnya dia, dialah, Al-Aziz, yang maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Saya maksud mula. Fa'amana lahu, maka telah beriman ia kepadanya, Lutun oleh Lut. Maknanya, ya, kepadanya, kepada Ibrahim. Lut oleh Lut, artinya, ya, dalam hal ini, ya, Nabi Lut telah membenarkan dakwah Nabi Ibrahim. Lut ni, Nabi Lut ni, sezaman dengan Nabi Ibrahim. Ya, pada masa itu Nabi Lut, dia beriman dengan Nabi Ibrahim. Dia percaya apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Ya. Lut ini adalah saudaranya, ya, saudaranya, anak saudaranya yang bernama Haran. Ya. Jadi ini Nabi Lut, ya, anak saudara kepada Nabi Ibrahim. Ya, dia yang percaya dengan Nabi Ibrahim. Ya. Itu yang disebut Nabi Lut. Ya. Waqalah, dan telah berkata ia ni ialah Nabi Ibrahim, inni muhajirun, sesungguhnya aku yang akan berhijrah, ila Rabbi, kepada Tuhanku. Nabi Ibrahim tak boleh duduk situ lagi. Tempat yang dia dibakar tu, dia nak tinggalkan tempat itu. Dia nak tinggalkan kaum itu. Dia nak pergi hijrah, ya, kepada jalan Allah Ta'ala. Mana-mana yang Allah perintahkan, ikut kaki. Ya, ikut kaki, ikut, ya, kendak, ya, kaki mana dia berjalan yang diarahkan oleh Allah Ta'ala. Dia pun berhijrahlah, ya, daripada Iraq, ya, ke Syam. Ya. Daripada, ya, Iraq ke Syam, Nabi Ibrahim. Ya. Itu yang terkenal, ya, Syria sekarang ni, ya. Syam, Syria. Innahu,
sesungguhnya dia itu Allah, wal azizul hakim, dia maha gagah, al hakim lagi maha bijaksana. Ya. Jadi itulah ya Nabi Ibrahim. Ya. Nabi Ibrahim, ya, dari bahasa Nabi Ibrahim ini bukan bahasa Arab, ya. Ibrahim ini ya bahasa ya yang bahasa Yahudi, ya, bahasa Yahudi, ya. Jadi bukan bahasa Arab, ya. Dan ya dipecahkan dalam bahasa Arab, ya, perkataan Ibrahim ini adalah daripada perkataan ya alif ba tu ib tu daripada perkataan alif ba abun. Ya, abun tu mana bapa. Ya. Kemudian perkataan rohim kalau Arab, rohim kalau ya, bahasa Yahudi rohim, kan besar rohim. Ya, macam dia namakan anak-anak dia Abraham. Ya, Abraham tu Ibrahim. Dia gunakan hanya beza bunyi perkataan hanipis. Kalau Arab hanipis, kalau Hebrew dia ha besar. Kalau Arabnya rohim, mana penyayang, pengasih, penyayang. Ya. Bahasa Hebrew rohim, ha dia besar. Ya. Jadi bila dicantumkan dua perkataan ini, maknanya ialah bapa yang penyayang, bapa yang pengasih. Ya, jadi memang terkenal lah Nabi Ibrahim ni orangnya adalah penghiba. Tahu tak penghiba? Mana ya kuat mengalirkan air mata, cembeng, cepat cembeng, ya. Cepat cembeng, ya. Dia tak boleh ya dengar berita-berita yang sedikit menyedihkan. Dia mesti mengalirkan air mata. Nabi Ibrahim, ya. Itu sesuai dengan nama dia, bapa, Rahim penyayang. Ya, dia memang seorang bapa yang penyayang, yang pengasih, dan mempunyai jiwa yang begitu halus. Ya, halusnya tu maknanya ya sifat ya belas kasihan, ya, sifat penyedih, ya, ada pada dia. Ya. Itulah Ibrahim, macam mana kesabaran Nabi Ibrahim. Dia sanggup dipilih dibakar daripada diselamatkan oleh Jibril. Jibril nak selamatkan ni, nak campakkan Nabi Ibrahim satu tempat jauh daripada kaumnya. Tapi Nabi Ibrahim tak nak tawaran Jibril. Ya, dia sanggup dibakar sebab dia kata, ya, Allah bersamaku. Tengok kekuatan akidah dia. Ya. Allah bersamaku. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah jadi pelindung. Itulah kalimah yang dibaca oleh Nabi Ibrahim ketika dicampakkan dalam api. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya. Kalimah itu kalimah yang baik, yang kalimah tawakal yang kita boleh gunakan dalam saat apa saja untuk diri kita. Ya. Disebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Baik, ya, kita teruskan dengan pelajaran sorof pula. Ya, kita nak buat semakan pelajaran sorof pula. Ya. Bilangan berapa pelajaran sorof kita? Nombor berapa? Boleh buka mic, ya? 6. 6, okey.
Baik, pelajaran 6 adalah tasrif multawi. Multawi dua mu'tal di akhir. Saya telah berikan contoh waza yazi, timbangan dia fa'ala yaf'ilu. Waza yazi wazian, zi la tazi, wazin mauziyun, mauzan mauzan mizan, wuzia yuza. Kemudian tamrin yang dibagi ada 5 yang perlu dibuat. Waha, satu waha makna menghabarkan atau wahyu. Dia berasal daripada waha. Okey, waha kalau mudhari'nya apa? Yahi. Ikut contoh yang beraid dulu Waha yahi. Masdarnya wahyan. Yang dibaginya masdar yang dibagi wahyan. Amarnya hi, habawahi saja. Jadi huruf mu'tal, dua huruf mu'tal tercampak. Hilang huruf mu'tal bila dalam fi'il amar, fi'il nahi dia dah buang. Itu kelemahan huruf mu'tal. Bila datang fi'il amar jadi fi'il amar, fi'il nahi dia hilang. Jadi hi la tahi, nahinya la tahi. Isim fa'il wahin, pun hilang juga huruf mu'talnya. Wahin. Isim maf'ulnya mauhiyun. Mauhiyun. Makan zaman alat. Mihan. Okey, mauhan mihan. Dia ada huruf mu'tal dia. Ada ya. Tapi ya tu tak dibariskan tak ada baris. Jadi mauhan mihan. Madi majhul, mudhari' majhul. Wuhiya yuha. Mudhari' majhul yuha. Okey, betul, dengan makna menghabarkan. Satu lagi perkataan waqa, masdar dia wiqayah. Wiqayah. Kadang kita belajar nahu nun wiqayah. Mana nun tu nun memelihara. Nun memelihara. Wiqayah, nun wiqayah. Jadi perkataan yang kita sebut takwa, ingat tak takwa? Yang kita sebut takwa tu daripada waqa. Daripada waqa ni asalnya waqafia, waqa. Jadi huruf mu'talnya ada di awal, ada di akhir. Itu disebut multawi Ada di awal, ada di akhir. Disebutlah multawi. Okey, cuba buat. Waqa, mudhari', yaki, masdar dia wiqayatan, amarnya ki. Nampak? Huruf mu'tal awal, huruf mu'tal akhir kena buang, tinggal ki saja. Ingat tak kalau kita baca doa, selalu baca doa tapi tak ingat yang daripada waqa. Waqina azabannar. Waqina. Selalu baca tapi kita tak tahu dia daripada waqa. Sekarang kita baru belajar. Huruf fi'il amalnya ki. Waqina azabannar, waqina tu saya pecahkan. Wa tu dan ki tu fi'il amar. Peliharalah oleh engkau. Na akan kami. Dan peliharalah oleh engkau akan kami. Jadi fi'il amarnya ki tu. Waqi. Ki saja. Wa tu dan peliharalah oleh engkau akan kami azabannar, dari azab neraka. Nampak? Fi'il amarnya ki saja. Kok bawa ki. Sebab itu maknanya panjang. Kenapa panjang sangat maknanya? Sebab dia fi'il amar. Ada tambah oleh engkau. Peliharalah oleh engkau. Nahinya apa? La taki. Isim fa'il, isim maf'ul. Wakil isim maf'ul. Maukiyun. Makan zaman alat. Mikon.
Madi majhul, mudhari' majhul. Yuko. Wukia yuko. Ya. Iyalah iya. Macam mana asalnya ada ya, iyalah. Ya. Wukia, ya. Okey. Itu memelihara. Ini mengenai paru-paru nombor 3. Waro mudhari', yari masdar, warian amar, ri nahi, latari isim fa'il, warin isim maf'ul, mauriyun makan zaman alat. Mauron miron. Madi majhul, mudhari' majhul. Wuria euro. Ya. Nombor 4, wasa dengan makna mencukur. Wasa mudhari'nya yasi. Amar masdar wasian. Amar nahi, si nahi, latasi. Isim fa'il, wasin isim maf'ul, mausiyun makan zaman alat. Mausan misan. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Wusia yusa. Okey. Kita teruskan madi majhul, mudhari' majhul. Kemudian kita teruskan nombor 5, perkataan wada. Wada mudhari' yadi. Masdar dia wadian ataupun diatan. Ingat tak selalu kita belajar dalam hadis kena diat. Kena diat. Diat tu mana denda, bayar. Kena diat. Kena denda. Ya, atau diat. Diat tu daripada perkataan wada. Okey, wada mudhari'nya yadi, masdarnya wadian atau diatan. Amar di. Dal bawah di saja dah jadi fi'il amar. Ya. Bayar denda lah oleh engkau. Macam tu. Nahi la tadi. Isim fa'il, wadin isim maf'ul, maudiyun makan zaman alat. Maudan midan. Ya. Maudan midan. Madi majhul, mudhari' majhul. Wudia yuda. Ya. Wudia yuda. Okey, sekarang saya nak satu makna saja. Ya, satu makna, iaitu bayar denda. Kalau madi apa? Saya telah bayar denda, iya. Kalau mudhari', ia bayar denda. Kalau masdar, pembayaran denda. Ya. Amar, betul lah tu. Bayar denda lah oleh engkau. Kalau nahi,
Tak lengkap. Jangan lupa. Jangan engkau bayar denda. Isim fa'il, tengok lupa tu. Yang tambah yang. Yang bayar denda. Kalau isim maf'ul, yang dibayar denda. Isim makan tempat. Tempat bayar denda. Zaman, masa bayar denda. Alat, alat bayar denda. Kenapa ni senyap je ni? Alat bayar denda. Madi majhul. Macam mana kaedah ni? Tak ingat lagi kaedah terjemah ni. Telah dibayar denda ia. Telah dibayar denda ia. Kalau majhul kan ada telah di kalau madi. Ya? Kalau mudhari', ia dibayar denda. Letak ia dibayar denda. Ya. Itulah kaedah, ya, kaedah dia, ya, kaedah menterjemah, ya. Madi macam ni, mudhari' macam ni, ya. Itu penambahan tu penting. Tengok penambahan dia. Apa yang nak ditambah? Yang di, telah di, ya. Okey, ya, untuk akan datang pelajaran yang ke-7, ya. Pelajaran yang ke-7 iaitu bab mudha'af. Tapi mudha'af ni bukan wazan fa'ala yaf'ilu. Dia daripada bab fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Dan mudha'af kita tahu iaitu berganda. Dia berganda. Ya, dulu pun ada mudha'af, tapi mudha'af tu bab fa'ala yaf'ilu. Ya, yang akan datang ni mudha'af tapi fa'ala yaf'ulu. Contoh, saya akan bagi contoh marra. Marra mim rara dijadikan double jadi marra. Itu nama mudha'af, ganda, marra. Ya, jadi asalnya marara. Ya, jadi marra saja, ya. Wazannya fa'ala yaf'ulu, marara yamruru. Lalu jadi marra yamurru. Ya. Amarnya murra. Dan ya, latihan ini saya dah hantar pada dalam grup. Nanti tengoklah dalam grup tu, ya, bab mudha'af. Dan saya tak letak lagi mauzun, ya, wazan ada, mauzun tak ada. Terus, ya, yang perlu dibuat saja. Contoh yang perlu dibuat saja, tak ada lagi mauzun, ya, yang diwazankan, tak ada, ya. Okey, itu saja, ya. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, ya, dan kita sudahi dengan ya. Macam mana? Oh, okey. Sambungan Quran ya. Okey. Quran tadi kita sampai apa ni? Tadi sampai ayat berapa? 26. Okey, 26. Untuk akan datang sampai ayat 34. 34, ya. 34 ujung dia berbunyi bima kanu yafsukun.